kawan-kawan. Saya Sarah dan ini adik saya Syafi. Halo. Hari ini kami ingin membuat cupcake coklat. Wow. Bahan-bahannya ialah esen vanila, baking soda, cocoa powder, butter, telur, gula, tepung, garam dan garam. Mula-mula cara membuatnya ialah meletakkan butter dan juga gula. Kemudian cukup sehingga kental. Suhunya ialah 170 darjah Celsius dan masanya pula adalah 20 minit. Selepas 20 minit, sedia untuk dimakan. Kalau kami boleh buat, anda pun boleh buat. Selamat mencuba.